Senarai pengisytiharan harta anggota Kabinet dan Ahli Parlimen yang sepatutnya dipaparkan pada 1 Oktober ini kini ditangguhkan kepada 15 Oktober. Kata Ketua Pesuruhjaya Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM Datuk Seri Muhammad Syukri Abdul, ini berikutan masih ramai anggota Kabinet dan Ahli Parlimen yang belum genap 3 bulan tempoh perkhidmatan mereka. Katanya dalam masa yang sama, pengisytiharan harta setakat ini tidak membabitkan Ahli Dewan Undangan Negeri ADUN dan kepimpinan di peringkat negeri. So, ke 1 bulan ni dia tak sampai 3 bulan lagi. 15 bulan tu cukup 3 bulan. Maksudnya dalam borang tu dia ada tambahan apa-apa? Dia harta dia, rumah dia, address rumah dia, kereta. So, very simple. So, after 15 is tak declare? After 15 tak declare tak boleh lah sebab ini inisiatif daripada kerajaan. So, dia kena declare. Beliau juga merayu mana-mana menteri dan ahli parlimen yang belum melakukan pengisytiharan harta dengan SPRM agar berbuat demikian dengan segera. Tambahnya, mana-mana anggota kabinet yang gagal mengisytihar aset masing-masing, namanya akan dipaparkan sebagai tidak mengisytihar harta atau kosong di dalam portal My Declaration. Beliau berkata demikian selepas sesi temu bual di bernama radio dan majlis deklarasi dan menandatangani ikrar bebas rasuah ketua-ketua jabatan bernama.